Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar penonton di rumah dan juga di studio? Uh, ah, sehat belaka ya? Ata, Masya Allah Setiap malam kita dikunjungi oleh tetamu Cukup hebat Ada datang daripada jauh dengan ceritanya Datang dari Perak ya Ya, datang dari Perak iaitu dari Persatuan Penduduk Kampung Tersusun Seri Rahmat Perseri Batu Gajah Perak. Terima kasih kerana sudi datang masya-Allah. Dan saya Heliza Helmi pengacara rancangan Salam Baitullah ingin ucapkan terima kasih yang tidak terhingga di atas sokongan padu anda yang menonton Salam Baitullah bermula daripada 31 Ogos insya-Allah akan berakhir 15 September ini dan sudah tentu terima kasih ingin diucapkan kepada penaja utama kita iaitu Serai Mas Herb Trading Jus Hidayah Gold Raja Segala Herba. Hmm. Hmm. Semalam saya berpantun, Alhamdulillah jadilah ritma pantun saya tu. Malam ini saya nak buat lain sikit. Saya nak membaca lirik lagu. Izinkan saya. InsyaAllah ya. <coughs> Bismillah. Engkau bagai air yang jernih. Di dalam bekas yang berdebu. Zahirnya kotoran itu terlihat. Kesucian terlindung jua. Ah lirik bukan sekadar lirik tapi ia sebenarnya ada berkaitan dengan tajuk kita hari ini betul Ustaz saya Abdul Kadir Betul bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain alhamdulillah terima kasih pada Heliza ingat kod nak nyanyi tadi rupanya baca lirik aja tapi tak apalah dan alhamdulillah kita sebutkan tadi tentang lagu yang disebutkan tadi. Tuan-tuan tahu lagu daripada kumpulan apa tu? Ha, saya siap hafal sambungan kepada lirik tu lagi. Kan? Cinta bukan hanya di mata. Cinta hadir di dalam jiwa. Ha, tu dia kan. Apa kaitannya tiba-tiba bercakap pasal benda ini? ini? Nak ceritanya, kita bila kita tengok orang pergi haji kadang-kadang ada satu perkara yang kita rasa cemburu sebab mereka apabila pulang ke Malaysia mudah-mudahan mereka telah suci walaupun diselubungi debu yang banyak dan untuk membicarakan topik kita pada malam ini insyaallah kita bawakan seorang tetamu yang cukup istimewa. Ha, siapa dia tak lain dan tak bukan. Kita sebutkan ahlang wa sahlang marhabang. Ha, ahlang wa marhaban Kepada Al-Fadhil Ustaz Syed Muhammad Nur Hisham bin Tuan Padang Al-Idrus. Apa khabar Ustaz? Baik. Ahlang wa Alhamdulillah. Kuda Ustaz sihat? Kuda sihat. sihat. Alhamdulillah. Jirindu. Ustaz, Ustaz dengar dengar lagu tadi tu saya nak tanya. Ustaz, Ustaz boleh nyanyi ke? Eh, boleh. Boleh. Sebab ke? Nak dengar ke? Rasa macam nak dengar juga. Boleh, boleh, tak boleh. Kan <laughs> penonton di rumah nak dengar. Nananat -nan ganu kita. <laughs> Lain pula bunyi dia. Okey, tak apa. Alhamdulillah. Dan yeah. uh, seperti biasa juga, uh, penonton kita di rumah boleh berkomunikasi dengan kita melalui uh, Facebook Salam Baitullah. Ataupun menghubungi kita di talian 03-2282-9062. 2282-9062. Boleh hubungi dan boleh terus bertanya soalan-soalan kepada Ustaz Said Nur Hisham kita. Alhamdulillah. Okey Ustaz, tadi kita sebutkan tentang um, tajuk kita, Suci Dalam Debu. Teringat saya kepada sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari sendiri. Man hajjalillah falam yarfus walam yafsuk raja'a ka waladat hu ummuh. Siapa yang menunaikan haji kerana Allah, kemudiannya dia tidak berkata kotor, tidak buat satu perkara yang fasik, maka dia balik seperti mana dia pada hari dilahirkan oleh ibunya maknanya suci masya-Allah kalau tengok dalam hadis tu ialah balik daripada debu pasir Mekah tapi macam suci ha? seperti mana hari dilahirkan oleh si ibu ada dua syarat dalam hadis ni kalau kita perhatikan ustaz dan mungkin ada lagi kot syarat-syarat yang lain yang dalam Hadis-hadis yang lain Ustaz lebih pakar lagi daripada <laughs> saya Siap buat buku berkaitan hadis lagi Ustaz Okey, Silakan Ustaz Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Uh, Terima kasih kepada al akh al habib yang dikasihi fadil Said Said Kadi, Ustazah uh, Haliza <laughs> dan para penonton yang ada di studio, yang ada studio tadi dari mana? Dari Perak. Dari ah uh, Perak. Kat, Perak kat mana? Batu Gajah. Oh gajah. <laughs> dan uh, para penonton di rumah yang dikasihi sekalian, para penonton, barangkali ada yang insya-Allah akan turun pergi buat haji. Mm -hmm. Saya dimaklumkan penerbangan terakhir lusa, hari Selasa. Dan ada sebahagian penonton yang dah buat haji dan sebahagian lagi penonton yang belum buat haji. Mm -hmm. Okey. Hadis orang yang menunaikan ibadah haji Man hajja lillah Yang pertama sekali buat haji kerana Allah Ikhlas hmm. okay. Kasat dia mata-mata kerana Allah Walam yafsuq ar Tidak buat perkara rafathu Dan tidak buat perkara fusuq hmm. Subhanallah apa maksud Rafathu apa maksud fusuk tadi hmm. okey saya boleh ambil ada satu takrifan yang sangat menarik yang disebut oleh al-imam hujjatul islam imam al-ghazali dalam kitabnya ihya ulumuddin Imam Ghazali sebut uh, ...Rafathu ismun jami'un likulli lagwin. Hmm. ...Rafathu ni merangkumi semua ungkapan-ungkapan yang lara. Hmm. Maknanya dia pun sebut lepas tu adalah uh, dari segi percakapan... ...fuhsyul kalam, dari segi percakapan. Masa buat haji dia tidak maki hamun orang. Hmm. Marah ke orang mencarut bercakap perkara-perkara yang merangsang syahwat ialah hmm. sebab pergi Mekah suami isteri hmm. ialah kadang-kadang kita suami isteri ada benda-benda yang kita sembang... yang suami isteri yang diharuskan dapat pahala lagi hmm. cuma bila dalam ihram dia tinggalkan itu semata-mata fokus kepada Allah ibadah pada Allah dia tinggal hmm. cakap cakap tadi itu rafasu maknanya tadi bercakap dan juga jangan marah jangan maki hamun dan dia, sebagainya walaupun walaupun dekat Mekah tu kadang Wala, menguji oi, kesabaran banyak-banyak cabaran banyak, sabar, banyak, dan uh. nak dapatkan kesucian dekat yeah. tanah suci tu hmm. yang pentingnya jadi nak tanya Heliza apa khabar sebenarnya tanah suci tu apa khabar Tanah Suci? Hmm. Ah, khabar Tanah Suci insya Allah kita akan bawa kepada anda semua. Namun sebelum tu Ustaz, kita nak wawarkan dahulu seperti biasa. Kita ada kuis harian yang boleh anda sertai di mana kita nak beri kepada anda semua RM200. Dan setiap hari kita akan umum tiga pemenang Masya Allah. Dapat RM200 boleh belanja kawan-kawan, keluarga dan boleh belanja saya sekali lah. Kalau boleh insya Allah saya boleh percumakan masa saya insya Allah. Dan juga kita ada kuis terkumpul yang bermula daripada 31 Ogos. Anda kena kumpul sehinggalah ke 16 Tujuh. 15 September untuk anda menangi hadiah yang cukup lumayan. Jadi, Ustaz tanya tadi apa khabar Tanah Suci? Jom sama-sama kita saksikan reaksi khabar Tanah Suci. Lagu perasaan bila boleh mari? Saya Alhamdulillah lah. Suka pada Tuhan pada tahun ini, 2016. Saya dapat ke Mekah lah. Pertama sekali anak saya, Amiruddin, Noah Fidah, ah uh, no akmal a uh, asikin afzan a uh, arman dan ibu saya tak lupa ibu saya a uh, Wan Sapiah bin Chemat lah oh saya sangat gembira demi ketika ini terkena lampau gembira dapat menjejak kaki di tanah sini mama uh, ucapkan salam sejahtera kepada anak-anak, kepada adik-adik uh, Bazura saya dan Aizat nanti saya, saya ucapkan semoga berbahagia di sana dan jangan risau tentang mama mama di sini keadaan sihat sihat saya bersyukur amat-amat teramat sangat kepada Allah kerana saya diberi kesempatan dan diberi peluang yang tunggu saya sangat, sangat bersyukur saya dipanggil oleh jemput oleh Allah Taala. Sekiranya berjaya dapat uh, pegang dulu, inilah oh. dia hadiah sekiranya berjaya dapat <laughs> jawab soalan eh? ya. ya. Okey, sebutkan dua daripada perkara yang boleh membatalkan ihram. Apa kata mengepik kuku. Okay. Nah, dan juga kita apa kata? Hmm. Kita cabut bulu bulu mata, bulu hidung nah, apa Rambut-rambut di seluruh badan. Ah itu baru betul. <laughs> sebutkan salah satu. Okey, kita tawaf kita tawaf, tawaf kita tidak dikira jikalau ah. uh, terbatal wuduk kita. Yeah. Yeah. Tak cukup pusingan. Yeah. Okey, yeah. dua jawapan yang betul. Semua, saya minta satu bagi dua. Kita <laughs> ada hadiah sebenarnya, sumbangan daripada Serai Mas. Oh, yeah, yeah. Sekiranya berjaya menjawab soalan. Hmm. Okey, sebut sebutkan tarikh bermulanya kita buku. 9 Jujur. Alhamdulillah, berjaya juga walaupun nyaris-nyaris tak berjaya <laughs> tadi. <laughs> Terima kasih, Ji, yeah. dan berjaya mendapat hadiah sumbangan uh, Serai Mas. warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada para penonton rancangan Salam Biotullah sekalian. Hari ini saya ingin berkongsi satu lagi bahan istimewa yang terkandung di dalam jus Hidaigo Plus Collagen atau digelar sebagai raja segala herba iaitu buah delima. Untuk makluman para penonton semua, antara khasiat dan kebaikan yang terkandung di dalam buah delima ia mengandungi kadar antioksida yang cukup tinggi seperti hydrosable tannins dan polyphenols yang mana boleh mengurangkan atau membuangkan radikal bebas dan sel-sel bahaya yang tidak diperlukan serta memulihkan sel-sel yang rosak di dalam badan kita. Buah delima ini juga mengandungi kadar fosforus, magnesium, kalsium, zinc dan zat besi yang cukup tinggi. Manakala kandungan lemak dan kolesterol dalam buah ini sangat sedikit. Buah ini hanya mempunyai sekitar 130 hingga 150 kalori. Itu di antara sebahagian sedikit tentang kebaikan buah delima dan pihak Serai Maso Trading mengambil inisiatif menggabungkan buah delima dengan bahan-bahan yang terbaik yang telah saya sebutkan pada episod-episod yang lepas menjadi salah satu produk jus terbaik iaitu Jus Idego Plus Collagen. Ianya juga digabung bersama dengan 23 herba terbaik yang akan saya ceritakan pada episod yang akan datang. Jus Hidago Plus Collagen adalah produk 100% Bumi Putra dan ianya halal dan toiba. Dapatkan Jus Hidago Plus Collagen ini di semua kedai-kedai jamu dan kios-kios berhampiran anda. Penaja utama kita Serai Mas Herb Trading Jus Hidayah Gold Raja Segala Herba. Terima kasih banyak-banyak kerana menaja program kita pada kali ini dengan tema kemuncak ibadah. Cahaya Hikmah. Alhamdulillah kita masih lagi bersama dalam Salam Baitullah 2016 bersama tetamu kita Al-Fadhil Ustaz Syed Muhammad Nur Hisham Tuan Padang dengan tajuknya Suci Dalam Debu. Ustaz, bila kita berbicara tentang Suci Dalam Debu tadi Ustaz baru kupas sikit je berkaitan dengan hadis yang menceritakan tentang syarat nak dapatkan Ah, ...suci dalam debu tadi tu minta maaf tadi ah, terpaksa potong tadi tu sebab Eliza nak cerita tentang kuis dulu tadi tu. Ha, nah, <laughs> Aiza juga yang salah. <laughs> okay, uh, terima kasih banyak-banyak dan saya rasa memang kita tak puas lagi mana kita tak dengar penjelasan penuh daripada ustaz. Silakan. Sambungan hadis tadi, this um orang buat haji kerana Allah, tinggal uh, rafas tu dan tinggal fasik. Imam mm -hmm. Ghazali sebut dalam takrifan seterusnya makna fasik ini dikata ismun mm jami'un -hmm. likulli khurujin an ta'atillah setiap perbuatan keluar daripada ketaatan pada Allah okey fasik mm -hmm. perbuatan fasik ini uh, sudah pasti nak dapat haji mabrur ni buatlah segala rukun segala wajib haji mm -hmm. tapi hadis yang kita baca ni tinggal ungkapan tak elok tinggal perkara fasik ni topat lagi Kesempurnaan oh. ibadah itu. Perkara fasik banyak kadang-kadang tanpa disedari berlaku di Mekah. Kadang-kadang ambil barang orang. Hmm. Bukan hak kita. Hmm. Rumit cari selipar dia. <laughs> menyusahkan orang. Ada curi. Hmm. Ada yang ambil barang. Ada yang juga mungkin uh, mencederakan orang. Kadang-kadang dia tak faham dari segi. ...aulawiyat. Apa aula Priority. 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 Pri priority. <laughs> <laughs> uh, slang teranggano. <laughs> <laughs> yeah, uh. Jadi, aulawiyat. Dia berebut nak pergi cium hajaru aswat. Mm -hmm. Sedangkan, amalan itu... Yelah, kalau boleh, bolehlah. Tapi, sehingga mencederakan orang. Mm -hmm. Ataupun, mencederakan diri sendiri. Ataupun, ada jemaah haji yang perempuan... ...sehingga tercabut tudung. Allah. Jadi awak nak pergi cium Hajarul Aswad ter tercabut tudung ni. Itu dah oh. fasik, makna fasik khuruj an ta'atillah, dia tak jaga. Oh. Uh, sebab hmm. saya pernah tengoklah orang Arab ni perempuan. Tudung dah tercabut dah, dia teriak panggil suami dia. Aku dapat cium dah Hajarul Aswad aku nak. Tak tahulah dia cium tu Hajarul Aswad ke kepala negro tu <laughs> setu <Serius> kan. <laughs> Tapi uh, dia Aswad dia, juga tu. Aswad juga. <laughs> ha <okay. laughs> Jadi Uh, jadi uh, perbuatan ini kita kena jaga dan sebenarnya untuk kita dapat haji mabrur ini meninggalkan rafasu dan fasik ni bermula dari tanah air lagi. Mm -hmm. Kita dah biasakan dia kita elakkan makin hamum, caruk, mm -hmm. buat perkara fasik tadi supaya bila sampai ke sana kita dah biasa tak buat. Mm -hmm. Kalau orang yang biasa buat benda ni cakap makim caruk, bergaduh, buat perkara mm -hmm. fasik di tanah air Datang Mekah 2-3 hari pertama dia warak dun wa barkun lagi. Okay. Dia uh, beberapa hari dia apa ni uh, true color dia balik-balik. Dan saya ha. bimbang wallah alam saya duduk tengok dalam takrif-takrif -ta apa ni fatwa-fatwa di Malaysia kita dalam bak rokok. Ha. Bila ada bila ulama kata hukumnya haram. Mm. Jadi duk Mekah sok rokok lagi. Hmm. dia tak ikat dia tak ikat kat Kaabah tu dia ikat kat lobi hotel. Hmm. Ada pula supplier hmm. <laughs> kan ada pula yang infak rokok pada kawan-kawan hmm. dia rasa beri pahala kot. Ah hmm. dia jadi perkara-perkara ni kena jaga sangat. Sebab hmm. kita nak suci tadi, suci. Nah, walaupun nampak debu sikit kita jangan ah, debu dalam nak, debu. Nak suci dalam debu dan maknanya nak pastikan benda tu kena daripada dari Malaysia lagi. Yeah. Dari di sini lagi kita kena berlatih untuk yeah. dapatkan perkara tu insya-Allah yeah. dan kita ada pemanggil ada penonton kita di rumah daripada Soromban negeri Sembilan katanya okay. uh, silakan assalamualaikum Waalaikumsalam Ya silakan dengan soalan. Uh, Ustaz nak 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 tanya sikit. Jadi tentang apa ni um, orang yang pergi ibadah haji ni kadang-kadang dia suka uh, membeli belah jadi uh, dia, dia, utama kami beli belah pergi ke kedai-kedai itu -kedai dan sebagainya. Apa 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 pandangan Ustaz? Uh, yeah. Dan lagi satu tentang wukuf pada uh, wukuf di Arafah tu. Ada sebuah masjid di situ kan? Yeah. Jadi di masjid tu uh, ada yang semayang jemaah jemaah ada sembahyang atau apa jamak. Jadi apa pandangan ustaz? Mana satu nak dia? Ya, terima kasih atas soalan tu Tuan Said Abdullah daripada Seremban Negeri Sembilan. Ya macam mana Ustaz? Ni nak meniaga ke nak suci ni? Macam mana ni? Uh, dia tanya tadi tentang membeli belah. Membeli belah. Wallah alam pada pada pendapatan saya lah. Ha. Banyak pendapatan Ustaz tu. <laughs> Boleh tak salah nak beli Betul. belah. Ha, Cuma ya. jangan sampai hilang fokus ibadah. Biasalah nenek-nenek pergi Mekah ni teringat kat cucu. Mm -hmm. Cuma saya syorkan uh, kepada yang pergi awal, pergi awal kalau boleh pakat dengan suami isteri tu set satu hari ataupun dua hari. Bang dua hari ni kita beli barang siap. Pas semayang balik beli barang. Dua hari ni memang hari beli barang. Mm hmm. Packing so selesai. Tak nak dah. Tak nak dah. Selesai kan tu. Dia masalah problemnya bila hari ni balik semayang, singgah beli pula. Oh, tak cukup lagi lusa. Beli lagi, beli. Jadi, dia jadi tidak fokus pada ibadah. Pergi lama kan? Hmm. Kepada yang pergi lewat, yang baru turun sekarang ataupun nak turun ni, lepas haji nantilah. Ambil masa dua hari, sehari ataupun lama sejak hmm. dua hari. Kita faham. <laughs> Saya pun nak cakap realistik lah. Yeah. Allocate masa sekejap, lepas waktu semayang pergi beli barang, packing-packing siap. Tak nak, tak nak fikir dah barang. Kalau ada tak cukup ke ada apa singgah beli on the way balik dari airport nanti. Singgahlah kat anak yang ambil tu singgah mana-mana shopping komplek beli. Ha. Sebab semua ada juga kat Malaysia ni. Uh -huh. Yang tak adanya dua, kurma dan zam-zam. Itu yang kat Mekah. Kurma tu pun kurma tertentu aja, ajwa. Kur ya, kurma. Uh, jadi jadi kita nak kata benda tu tidaklah diharamkan cuma how to manage masa kita di sana kita oh. kita tunggu bertahun-tahun tunggu giliran simpan duit jadi bila sampai kita fokus betul-betul bab tu Imam Al-Ghazali menyebut kalau boleh kita ada satu rasa aku bila amrud ibadat uh, al-haji haji adakah ibadat aku ni sempurna ke ataupun ditolak kena selalu fikir itu kita tak nak jasad di Mekah pemikiran di Malaysia. Cucu pun orang nak beli tudung, kopiah, nak beli tasbih lagi pemikiran di Malaysia, jasad di Mekah. Mm -mm. Kita nak jasad dan pemikiran pun di sana. Allah ha. barulah suci daripada dosa daripada dosa tu Fokus insya kepada ibadah. tadi ustaz sebutkan tentang pengurusan tu yang penting ni. Pengurusan masa. Pengurusan masa yeah. ataupun tano buat apa? Time management. Ah, betul. Ah, Okey. Jadi nak ceritanya kita Niat tu kena betul dan cara kita menguruskan diri kita di sana juga penting. Dan bila sebutkan tentang tanah suci Mekah, tentang suci dalam debu di Mekah sana, rasa rindu kita dengan orang-orang yang sudah pun berada di sana, orang yang berada di sana, kita ada teman-teman kita di sana yang saya rasa Heriza lebih Arif tentang mereka di sana. Silakan. Hmm. Sesuai dengan tajuk kita malam ini, suci dalam debu. Kita nak berlintas langsung di tanah suci bersama dengan wartawan kita, Didi Sumardi. Silakan Didi Sumardi. Terima kasih rakan setugas. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali bersua kita di tanah suci Mekah Al-Mukarramah dan alhamdulillah hari ini saya bersama dengan para jemaah haji kita dari uh, Kasar Janadriyah. yang mana semalam kita berada di maktab yang lain dan hari ini kita bersama dengan uh, jemaah-jemaah haji di maktab Kasar Janadriyah. Baik uh, dan uh, kalau anda dapat saksikan ini dia wajah-wajah uh, jemaah uh, ah haji dari Malaysia kita yang begitu teruja ternanti-nanti uh, kedatangan RTM katanya nak masuk TV katanya uh, itulah dia istimewanya RTM di mekah ini. Assalamualaikum Ji. Selamat. Uh, Ji di mana? Daripada sungai Tani Kedah Alhamdulillah sehat sekarang Haji ya. Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Untuk keluarga mungkin uh, Ji boleh sampaikan sedikit ucapan untuk keluarga? Uh, saya nak ucapkan keluarga saya yang sedang berada. ...di rumah di Sungai Tani dengan ucapan uh, uh, sehat-sehatlah selalu. Alhamdulillah. Jadi inilah dia, saudara, jemaah-jemaah uh, haji dari Malaysia... ...yang memang ternanti-nanti uh, kedatangan RTM. Dan uh, untuk itu, saudara, sedikit uh, laporan mengenai uh, maklumat jemaah haji kita... ...yang mana maklumat terkini jumlah jemaah haji sehingga hari ini... ...ialah seramai 20,852 orang. Yang mana pagi tadi KT46 telah pun sampai dengan jemaah haji seramai 486 orang. Baik Haji, apa khabar dan siapa nama Haji? Alhamdulillah, saya Muhammad Taufik Iman Arsyad. Mm -hmm. Asal daripada negeri Kedah. Mm -hmm. Keluarga sedang menonton keadaan Haji sekarang ini macam mana mungkin boleh ceritakan? InsyaAllah mungkin keluarga sedang menonton di TV1. Ucapkan kepada mereka. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Ucapan daripada saya kepada semua keluarga, anak-anak yang berada di kampung semoga sentiasa aa, mendoakan aa, kepada saya dan juga isteri di sini supaya kami dapat menjalankan ibadah haji dengan sempurna dan tak lama lagi akan berwukuf di Arafah. InsyaAllah Insya Dan seorang lagi Mungkin sempat Apa khabar Haji? Ya. Uh, khabar baik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya mengucapkan kepada anak saya Yang tinggal di Pahang Temerlu Pahang bernama Faizal bin Ahmad Yani, Faizal Ahmad Yani yang bertugas di Jerantut ingin mengatakan saya bersama ibunya sehat dan selamat berada di Mekah sedang beribadat bersama-sama jemaah lain yang sedang selesai sembahyang asar di uh, hotel Al-Jannariah. Sekian terima kasih. Ya dan untuk makluman kita lebih kurang uh, seminggu saja lagi sama-sama kita akan memulakan ibadat wukuf. Jadi dengan itu kita lambai untuk keluarga di rumah Ramai-ramai keluarga nak tengok Assalamualaikum terus kepada rakan tugas di studio Ya, Waalaikumsalam, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Didi Sumadi Masya Allah sucinya wajah mereka dah ramai Betul ya nak masuk TV Bukan apa, bukan selalu Keluar TV dan at least Keluarga di Malaysia ini terubatlah rindu mereka Dan sebenarnya saya duk scroll-scroll ni Ada macam-macam komen kat sini Antaranya daripada Lutfi Adam Tahniah Tim Salam Baitullah, ikon yang berkaliber, mewarnai pentas tahun 2016 dengan tajuk yang menarik untuk dikupas serta relevan dengan muslimin dan muslimat. Syukran jazilan. Dan ada satu lagi soalan nak ditanyakan kepada Ustaz Syed uh, Nur Hisham daripada Muhammad Syahrul Anas. Assalamualaikum, saya ingin bertanya mengenai haji jika seseorang itu mampu mengerjakan haji tapi beliau tidak sempat mengerjakan haji sebab beliau meninggal dunia dahulu jadi adakah beliau berdosa dan perlu adik-beradik buat upah haji untuk beliau namun ustaz jangan jawab dulu kita akan berehat seketika selepas ni namun sebelum itu kita nak lihat dulu mekanisme penyertaan kuis terkumpul Kaedah menjawab soalan terkumpul pemenang akan diumum pada 30 September dalam majlis penutupan program Salam Baitullah 2016. Sila layari Facebook Serai Mas Herbs Trading. Alhamdulillah bersama lagi dalam rancangan Salam Baitullah 2016 dengan penaja utama kita Serai Mas Herbs Trading Jus Hidayah Gold Raja Segala Herba. Alhamdulillah tadi ada soalan daripada dari penonton kita tadi di rumah. Ya. Dah siap berfacebook dah dengan hashtag Salam Baitullah 2016. Soalan berkaitan dengan orang ialah kita cerita suci dalam debu. Orang pergi haji bolehlah dapat suci tu sekarang ni tak pergi haji meninggal dah. Macam mana ustaz apa Yang pertama sekali yang meninggal tu kena tanam lah dulu. Kena tanam. <laughs> tak kira pergi haji ke tidak. <laughs> <laughs> tapi dia kata dia dah, dia dah layak, dah cukup kemampuan tapi dia tak pergi sebab dia meninggal. Fadainullah ahakku an yuqda. Maka hutang dia dengan Allah lah tu kira lebih berhak untuk mesti ditunaikan. Dan inilah peranan anak-anak yang soleh. Mm -hmm. Anak-anak ...anak-anak mesti menguruskan uh, badal haji. Badal haji. Badal mm -hmm. tu maknanya upah untuk buat haji lah. Kalau ada anak yang dah buat haji, anak nak buat sendiri, boleh. Uh, ataupun nak upah mana-mana orang yang buat haji pun boleh. Mm -hmm. Dia kenal, ada kenalan dia yang biasa bertugas dari tabu haji... ...ataupun mm. dari mana-mana travel yang pergi buat haji, dia kenal... Boleh cuma kita nak ingatkan sikit lah kepada yang menguruskan badal haji ni. Uh, jangan berniaga sangat dengan badal haji ni. Kadang-kadang kita tengok iklan harga badal haji tu terlalu murah. Allah. Yang tak logik. Hmm. Sekarang dengan belanja yang tinggi di Mekah tu, di di Bina, di Arafah tu, hmm. dia logik lah. Yang sedihnya dia iklan badal haji, lepas tu dia cut pulak bagi kat orang dia ambil pula sebahagian jangan kita jadikan terlalu niaga sehingga hilang keberkatan itu. Ha ah, -ha. okay, terima kasih ustaz. Maknanya yang pentingnya tanam dulu. Ha oh, okay. <laughs> uh, kita ada pemanggil katanya jauh dari seberang. Uh, ha. Assalamualaikum. Ni, waalaikumsalam. Ya, Saya, silakan ustaz. puan. Ah uh, ustaz. Saya nak tanya malam ada saya dengar korban tidak nah, Ustaz. ya puan teruskan nah, korban itu untuk orang yang hidup sahaja Ustaz tapi bagaimana kalau orang tu berpesan dia sudah meninggal Bolehkah dia buat korban lagi, Ustaz? Okey, terima kasih Puan Hajah Sabariah daripada, dari Singapura. Uh, soalan berkenaan orang dah meninggal Boleh buat lagi korban ke? Uh, tapi saya tahu Maknanya Ustaz jangan jawab pula orang yang dalam kubur tu Buat korban <laughs> Silakan Ustaz Oh dari Singapura tanya soalan? Yeah. Masya Allah Maknanya ada orang Singapura tengok eh? Ya yeah, orang Singapura Masya ada Allah. Indonesia ada Brunei pun ada Ustaz Masya Allah Assalamualaikum Haa <laughs> uh, walaupun mungkin tajuk kita tentang ibadah haji ni mm. uh, pada orang yang buat haji tu memang digalakkan sangatlah eh uh, ihratatul dam tu naik mm. al sebelah al-hadyu sebelah mm. korban masa dekat Mekah tu mm. maka, maka kita kat Malaysia ni uh, ataupun kita yang tak buat haji ni ialah uh, mungkin kalau ada dipesan oleh dipesan oleh ahli keluarga mak mm -mm. dia pesan uh, nak buat korban ataupun dia wasiat macam mm. itu dia wajib buat lah hmm. uh, Wasiat-siat dah Wasiat-siat dah hmm. uh, Ataupun mungkin dia tahu hasrat mak ayah dia uh, Memang plan tahun ni nak buat korban hmm. Hmm. Yalah kita tak tahu tentang kematian ini Berlaku kematian Jadi anak-anak tu uh, Uruskan lah hmm. Kata tersebut Moga-moga kita dapat ambil uh, Semangat musim haji ni kita yeah. ibadat konfas yeah, so. Jadi, Tapi yang pergi ke Mekah tu memang uh. kita galakkan sangat lah. Berkait dengan topik kita suci dan debu ni. Hmm. Uh, saya nak sentuh juga sedikit apa yang ditekankan oleh Imam Al-Ghazali hmm. dalam bab Al-Adabul Daqiqah dipanggil. Wal-A'malul Batinah. Hmm, supaya kita dapat suci betul-betul dengan Allah. ibadat haji ni, Imam hmm. Ghazali tekan dari awal-awal dia kata antaku nan nafaqatu halalan. Allah. Hmm. Orang yang nak pergi ke Mekah, ataupun yang akan pergi lagi, pastikan nafkah, Duit belanja itu benar-benar bersih. Maknanya yang kita duk kerja, yang kita duk potong bulan-bulan gaji kita atau bisnes kita, kita nak pergi tahun depan? Ia berkait dengan sucinya ibadat haji kita tu. Tahun depan. Sebab apa nak pergi tahun depan ni duit yang kita kumpul ini. Subhanallah, ada orang tertanya tanya-tanya sebab apa saya pergi ke Mekah, rasa macam tak berapa nak syok ataupun balik kita macam tidak ada roh ibadat. Jaga dari awal tentang uh, nafkah ni. Harta yang kita yang kita kumpul, yang kita peroleh tak kisahlah orang berniaga ke orang makan gaji ke supaya benar-benar kita dapat sucikan diri kita ni daripada dosa-dosa yang lain lagi. InsyaAllah ya. mudah mudah-mudahan kita dapat kesucian tu Dan maknanya nak pergi tu lagi Kena pastikan maknanya persiapan dari, dari awal lah Maknanya ya. jangan besok nak pergi haji hari ni baru ya. Naik. Memang tak boleh pun ya. ha, Tapi memang maknanya bukan kata orang nak pergi haji Orang tak pergi haji pun kena sucikan harta dia ya, Mudah-mudahan pergi ke haji tu pun dengan harta yang suci InsyaAllah Jadi kita nak terima seorang lagi Pemanggil, Pemanggil kita dari uh, dari mana tu? Dari Sabah ya, Bah? Hmm. Ah, okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, oh. Silakan dengan soalan. Namun, uh, minta jauhkan daripada TV. Ya, ya. ya silakan. Ha soalan saya, apa? Apakah hukum dia orang ambil yang mengambil pahati sehingga pada pergi Mekah, mulai sehingga sekali. Ya. Boleh saya. boleh ulang semula soalan? Ya soalan saya, sebab pun dia seorang hamba Allah yang mengambil upah haji, sehingga budaya menuruti perintah haji tingkat tujuh kali tempatkan. Sekarang apakah hukumnya orang yang mengambil upah haji? Ya. Sehingga dia mesti nakin haji 7 kali ke Mekah. Ah, okay, terima kasih uh, ambil upah haji. Pergi ke haji sampai itulah dia punya niat ke Mekahnya semata-mata. Bisnes lah cerita ceritanya. Bisnes upah haji semata-mata. Hmm. Oh. Hmm. Dengan ringkas, Ustaz. silakan. Ya, yeah, ya. Yeah. Hmm. Kalau niat dia untuk duit semata-mata, mm. dia dapat duit je lah. Mm. Ha, tetapi tak salah orang yang nak buat haji, dia pergi dia ambil badal haji. Uh -huh. Dia pun dapat pahala haji dan dia dapat pahala orang dia uh, dia dapat selesaikan tanggungjawab orang tu tapi uh -huh. kalau niat dia semata-mata nak jadikan badal haji ni satu bisnes, mm. fa hijratuhu ila ma hajara Dia dapat uh -huh. duit tu sajalah itu yang kita bimbang. Dia kita bergerak seiring. Tapi syaratnya ha. mesti dia dia sendiri dah tunaikan haji dia lah. Dia dah tunaikan haji dan <laughs> dah buat satu je badan haji. Ha -ha. Jangan atas dia tu ambil tiga empat badan orang. haji atas dia, atas dia <laughs> orang. Ha. Okey. Jadi uh, tadi Heliza ada sebutkan tentang kuis kita. Tapi hari ini, Heliza tak bagi tahu lagi siapa yang menang kuis kita semalam. Mesti ada yang menang. Silakan Heliza. Saja nak buat debor oh, dah. The ball. Orang Terengganu kita masuk sini dua-dua lah ke Sebelum tu sebab ustaz datang sini ada juga daripada Terengganu ni. Dia ada bagi komen. Ha dia kata dia bagi komen dari Muhammad Muham oh macam mana nak sebut Muhammad dia ada CL kat belakang Alif ah, salam dari Basuk Ganu ah Basu tajuk yang cukup hebat malam ni oh, saya pun kena cakap tekan juga malam ni yang menyebabkan saya tak lepas-lepas menonton salam batullah uh, semoga para jemaah haji diberi kesihatan wafiat untuk terus berjuang dan mengerjakan ibadat haji oh dalam sungguh bahasa <tuk dengan <tuk saya pula. ya dia tengok ustaz ke tengok haliza tu silakan tapi dia kata ustaz oh, lah tapi tak oh. tahulah satu lagi segi daripada abah hakim dia kata salam cantik jumpa ustaz abdul kadir I like uh, oh. dari dewi sofia baju tajak ada pada ustaz saya Abdul Kadir. Baik Pemenangnya Dudak-dudak-dudak Okey kita nak lega kan Sebagi lega belaka Kita nak ucapkan tanya Kepada pemenang pertama Saadullah bin Abu Mat Suaud Taman Intan Mas Teluk Intan Perok Orang perok geng kok. Oh, nanti tuntuk dia belanja 200 ringgit tu. Oh, banyak tu. Yang kedua pula dari Mas dari Alus Tak Kedah. Mas ni Binti Muhammad Saman. Dan yang ketiga orang Kedah juga. Dari Najwa Binti Othman. Saya pun petang tadi ada program daripada Sik Kedah. Masya Allah. Dan Kak luar sana pun kata macam mana nak join juga nak dapat RM200 ni. Jangan risau, jom sama-sama kita saksikan mekanisme kuis harian. Salam baik Allah. Kaedah menjawab soalan harian. Pemenang akan diumum pada hari yang berikutnya semasa siaran langsung program Salam Baitullah. Maklumat lanjut sila layari Facebook Serai Mas Herbs Trading. Kembali bersua melalui Dairi Bumi Suci. Episod kali ini kami akan mempertemukan anda dengan sebuah keluarga mualaf jemaah haji dari Malaysia. Alhamda, Ong Kim Koi yang berusia 63 tahun dari Panji, Pengkalan Cepua, Kelantan benar-benar bersyukur apabila terpilih menjadi tetamu Allah bersama anak dan menantunya pada tahun ini. Ah, ha, saya gembira sangat-sangat. Bersyukur pada Allah sebab Allah jemput saya datang lagi sini. Dulu saya dah mari dah buat umrah. Ha. Jadi tak disangka-sangka datang Allah jemput lagi datang ke sini. Bagi Ong Kim Kui atau nama Islamnya Mazni Abdullah beliau tidak pernah menyesal memeluk Islam walaupun mendapat tentangan hebat dari keluarganya. Semangat dan cintanya pada Islam terlalu kuat sehinggalah bapanya akur dengan keputusan beliau. Ayah boleh terima tapi ayah cakap mau masuk Islam, mu saya yang tinggal. Ha, pelan-pelan membuat buat bersungguh-sungguh dia kata. Ha, ingat aku besar ni dia kata. Ketika di Tanah Suci ini, Ong Kim Kui bersama anak dan menantunya sentiasa tidak pernah menyisihkan diri dari jemaah lain. Malah ilmu dan hukum hakam haji sentiasa dilipat gandakan dengan harapan kedatangannya di Tanah Suci Mekah tidak sia-sia. Alhamdulillah Wa ni'amata Alhamdulillah Setiap kali beliau dan keluarga akan mendekati petugas haji, andai ada perkara yang ingin diketahui mengenai hal-hal berkaitan haji. Dan kita dapat lihat ya, bagaimana warga dengan mereka, yang yang menghalau ini, kenapa ada sedikit perbezaan. Bagaimana mereka mendapatkan kesubuhan dan juga ada persediaan. Persediaan yang dibuat sewaktu di tanah air, dan mereka mungkin mengikuti khusus 17 siri Dan khusus haji itu dengan bersungguh-sungguh Jadi di sini juga dia menunjukkan satu sikap Bila mereka berhadapan dengan masalah Dia tidak merujuk kepada jemaah dalam bilik Lalu dia datang dan sering bertanya kepada kami Tentang permasalahan yang dia istri Tidak dapat selesaikan Bagi menantunya Muhammad Hafi Redo Damai Beliau dan isteri bersyukur kerana usaha dan impian untuk mengerjakan haji bersama ibu tercinta akhirnya tercapai syukur sangat-sangat kepada Allah dan dapat menjejakkan kaki ke tanah suci ini lah. Dapat buat ibadat. Semoga ibadat yang dilakukan di selama berada di sini dapat diterima oleh Allah dan mendapat haji yang mabrur lah. Impian Ong Kim Koi untuk bersama suami tercinta mengejarkan haji tidak kesampaian. Iringan doa dan keizinan daripada suami menjadi penguat semangat untuk Ong Kim Kui meneruskan perjalanan hajinya. Uh, cakap sama abang. Abang, Ani boleh pergi Mekah ni. Surat dah sampai dah ni. Alhamdulillah, abang cakap. Kalau macam tu, abang izinkan pergi. Abang cakap. Tapi, kalau dia tak sihat, tak boleh. Dia kata kalau dia sihat, bolehlah pergi. Saya pun tiap-tiap kali sembahyang bedok Ah, uh, selalu. Nak suruh dia sihat saya sehat, dia sehat. Alhamdulillah sampai sekarang boleh menjijak ke tanah suci. Alhamdulillah. Terima kasih Abang yang bagi saya datang ke sini. Sama-samalah kita doakan agar pengorbanan dan kesungguhan Ong Kim Kui mendekati diri kepada Allah dipermudahkan dan mendapat haji yang mabrur. Didi Sumardi Muhammad bersama juru kamera Sahuri Patlila dan Zulhelmi Zulkifli untuk Dairi Bumi Suci. Salam Baitullah. Alhamdulillah kita bersama lagi dalam rancangan Salam Baitullah 2016 Kemuncak Ibadah Cahaya Hikmah dengan penaja utama kita Serai Mas Herbs Trading dengan Jus Hidayah Gold Raja Segala Herba dan Alhamdulillah tadi kita mendengar bingkisan dairi daripada bumi dari bumi suci impian seorang mu'allaf Ong Kim Koi ha, yang tercapai men menjadi tetamu Allah Taala. Saya teringat tentang orang yang masuk Islam, yang kembali Islam, dia telah kembali juga seperti hari dia dilahirkan oleh ibunya. Tambah pula kalau dapat haji yang mabrur, Masya Allah. Dan kita nak tahu tadi disebutkan tentang haji yang mana orang tu dapat kembali seperti hari dilahirkan oleh ibunya. Mestilah haji itu mabrur dan ada tak tanda-tanda kita nak tahu. Eh, Orang macam ni, ah suci lah ni. Sebab kalau pakaian suci senang kita tengok. Tapi orang yang balik daripada Mekah, bagaimana agaknya nak suci tu? Silakan start. Ya. Hmm. Uh, tersentuh hati tengok tetamu dari bumi suci tadi. Allah. Saya teringat saya pernah bawa arwah mak saya buat haji dulu. Allah. 2004. Dan sekarang teringin sangat nak bawa mak mertua pula. Dan Masya isteri. Allah. Macam dalam gambar tadi lah. Mm -mm. Dia yeah. bawa mak mertua dan isteri. Hmm. Tak ada seorang je mak betul. <tul> okay. Jadi tanda haji mabrur. <tul> Para ulama menyebut kehidupan beragamanya jadi lebih baik. Itu tanda yang paling utama. Sebelum dia ke Mekah, hari dia rajin, dia semayang, hari dia letih, dia sibuk, dia tak semayang. Mm -hmm. Gim Mekah dapat haji mabrur, tanda mabrur, dia menjadi seorang yang jaga salat. Hmm. Sebelum ke Mekah kalau dia buat bisnes bagi quotation besi konkrit BS. Hmm. BS dia, jual yang CQ hai hmm. tipu. Hmm. <laughs> ah dapat okay. haji mabro balik dia tak tipu dah quotation ni barang sama dah dia bagi. Hmm. Kan? Ah barang dan sebagainya dah tipu partner, tipu ponteng waktu kerja. Balik ke Mekah dapat haji mabro, dia menjadi seorang yang jujur dalam mencari rezekinya. Mm -hmm. Tak ada tak ada dah claim overtime time tipu, claim mileage tipu. Dapat haji mabro, balik dia menjadi seorang yang jaga halal haram. Sebab tu almarhum Syekh Said Hawa menyebut haji ni ramzustislamil muslim li awamirillah. Mm. Ibadah haji adalah lambang ketundukan kita kepada segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana kita taat ketika tawaf ketika melontar ketika wukuf maka balik ke tanah air kita taat juga pada Allah, Allah. kenapa tawaf tujuh Ya, akan kata ini perintah Allah ni hukum Allah saya kena buatlah hmm. kenapa walaupun tak selesa pergi wukuf ke Arafah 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 walaupun hmm. tak selesa ini perintah Allah hukum Allah saya kena ikutlah Kenapa pergi mabik kutik batu? Ini perintah Allah, hukum Allah, saya kena ikutlah masa kat Mekah. Balik ke tanah air dia tak ikut dah hukum Allah. Hmm. Ah ini tanda hajinya ada masalah. Kalau dia bersungguh untuk taat segala hukum dan perintah Allah, itu antara tanda hajinya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang yang Allah perlihatkan lagi kadang hadir dalam mimpi kadang hadir dalam kehidupan dia ada orang alhamdulillah pulang ke tanah air dia diberi kekuatan dia kata ustaz saya sebelum ke Mekah dulu susah nak tinggal ni adalah perangai-perangai jahiliah saya alhamdulillah balik ke Mekah ni masa kat Mekah saya minta sungguh-sungguh alhamdulillah dengan mudahnya saya boleh tinggalkan perangai jahiliah hmm. bila balik haji itu antara tanda-tanda haji yang mabrur dia apa. ada kaedah dia secara umumnya memang maknanya kehidupan beragamanya yes, menjadi lebih baik yes, dan lebih, lebih baik. tunduk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti semalam juga Eliza dah melarikan posisinya. <laughs> Eliza dah lari ke sana dah. Ya. Silakan Eliza buat apa ke sana tu? Saya lari di sini sahaja. Ha. Ha. Masya-Allah. Kita dah sambut panggilan di rumah. Kalau di Facebook pun kita pun dah jawab soalan. Penonton di studio pun nak juga jawab, eh, jawab soalan. Jadi Ustaz lah nak juga bertanya soalan. Ada ah, sebelah saya ni. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, boleh perkenalkan nama. Dari mana Adam bolehlah tanya soalan kepada Ustaz Said. Nur Hisham, Tuan Padang. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad bin Osman dari Persatuan Penduduk Kampung Tersusun Seri Rahmat Batu Gajah, Perak. Hmm. Uh, saya ingin bertanya soalan kepada ustaz. Uh, apakah uh, peranan uh, ahli keluarga kepada jemaah haji yang pulang agar terus mendapat kesucian ibadah haji. Okey, hmm. soalan. Hmm, masya-Allah, keluarga sendiri sebab ni yang menonton kita ni ramai ni semua keluarga. Hmm. Kepada jemaah haji yang akan menyambut mereka pulang. Bayi yang baru pulang ya, ya. tu. Silakan Ustaz. Biasa keluarga dia pergi jumpa sebab nak minum zam-zam free. <t�istas> ya, ah. Itu nak minta khumar. Nah, ah. Nak dapat tumpang tempias keberkatan tetamu Allah, Allah. yang baru pulang. Ya. Hmm. Uh Alhamdulillah tadi kita tengok ada suami yang mendoakan suaminya sakit tak boleh pergi tapi suami bagi izin pada isterinya pergi ya Allah dan sudah pasti si isteri masa duduk di sana tak putus-putus mendoakan untuk suami di tanah air Allahu akbar dan saya perasan tadi bila share dari Mekah semua tadi kan ibu-ibu ayah-ayah banyak sebut anak-anak mak sihat mak ayah selalu ingat semua kan mm -hmm. di tanah air Maka anak-anak Sambutlah mak ayah kita Gembirakan mereka Bila mereka pulang ke tanah air Kita biar bukan saja mak ayah kita Yang yang balik jadi tetamu Allah Gembirakan mereka Antara perkara yang sangat gembirakan mak ayah Apabila dia tengok anak-anak dia baik Anak-anak dia baik hmm, Sejak aku Mekah Aku doa kat Mekah dulu Balik ni tengok anak aku Alhamdulillah Tak gaduh dah suami isteri Hmm. Aku balik ni anak-anak aku kumpul jaga semayang sekarang. Anak-anak aku sekarang lebih rapat dengan aku. Wahai ahli keluarga di tanah air, bantulah untuk menunjukkan tanda makbul doa mak ayah kita Allah. yang di Mekah dulu. Sudah pasti mak ayah akan doakan untuk anak, menantu, cucu, kawan kawan nanti kita bantu mereka. Hmm. Untuk biar mereka balik ni, ya Allah, doa aku makbul dah. Kan? Yeah. Uh, di samping itu bukan sekadar untuk panggil haji hajah saja. Ah hmm. uh, ada orang dia oh, ni kena panggil haji dah ni balik Mekah panggil lah haji. Hmm. Uh, tetapi kita juga uh, membantu dari segi uh, apa benda ni bukan fizikal sahaja tetapi kita membantu dari segi uh, psikologi hmm. untuk bersama-sama mereka tanya orang balik Mekah ni perkara paling seronok dia nak cerita kat Mekah lah. Hei, masa tawaf tu, suami hilang. Dengar cerita mereka. Jangan potong. Dengar. Kalau <laughs> habis masa tu macam mana doa. Dan kalau boleh kita ahli keluarga ni cuba cari hikmah ataupun mutiara-mutiara di sebalik ibadah. Masa doa tu rasa macam mana kat Mekah. Allah. Masa sedang wukuf tu orang terlalu ramai rasa macam mana. Maknanya kita Uh, bangkitkan balik Nostalgia ketika di Mekah mm -mm. Dan ini bukan pada yang baru balik saja Yang dah 3-4 tahun balik pun ingat balik uh -huh. Aku kat Mekah uh -huh. dulu Aku boleh taat pada Allah Sebab ramai orang yang dia ni Allah ada kat Mekah je mm. Maksudnya apa Masa di Mekah je dia jaga Allah Ingat Allah, doa pada Allah, balik Malaysia tak ada Allah dah dia balik perangai lama dia balik ni kita jadi against pada ataupun berlawanan dengan tanda mabrur tadi. -hmm. -mm. balik true color dia balik perangai lama dia balik itu yang kita bimbang. Maka ahli keluarga bantulah yang bawa balik ini untuk mereka terus istiqamah. Masya-Allah. Hmm. Maknanya keluarga tu sendiri bantu untuk istiqamah selain daripada selain daripada dapat cahaya hikmah Allah di Allah. Uh, Mekah yang mereka bawa pulang tu. Ayalah sambut bayi. Kalau bayi baru lahir daripada perut maknya pun ya, ada pantang Allah. larang dia, dia, dia ada memper. kegembiraan hmm. dan sebagainya. Ustaz pun baru menyambut cahaya mata juga. Kan jadi ya, ada Allah. kegembiraan tu. Ustaz, sebelum kita uh, sudahi episod kita pada malam ini. Mudah-mudahan kita nak suci ni, kita nak suci daripada debu-debu kita banyak ya. debu ni. Kan dan kita ni yang di Malaysia ni kita nak suci yang di studio yang di rumah kita pun nak suci daripada debu ustaz boleh tak berikan sedikit kesimpulan supaya kita kembali suci insyaallah kesungguhan kita untuk menyahut seruan Allah labbaik Allah labbaik ini adalah kita menyahut seruan Allah orang Arab kalau dipanggil Muhammad dia akan sebut naam ya, na ya. Hmm. Muhammad ya Dipanggil jawapan biasa. Hmm. Tetapi apabila dipanggil oleh Gepren Muhammad, <laughs> dia ada jawab lembut dia saya. Ataupun macam malam pertama kahwin lah. Hmm. Abang Syed. <laughs> Syed dia. Cara jawab yang lembut ialah apa dia? Lebaik. Hmm. Kita dipanggil oleh ibu yang kita sayang. Panggil. Dipanggil kita sayang sangat dia. Kita jawab apa? Lebaik ya Umma ya Umma lebih menyahut panggilan dengan penuh perasaan dan kasih sayang maka demikianlah ya Allah aku simpan duit aku tinggal keluarga tinggal kerja kenapa labbaik allahumma labbaik ya ya Allah aku menyahut seruanmu cuma ada segelintir sahabat-sahabat kita orang muda yang dikasih lambat lagi ustaz lambat lagi bagi orang tua dululah dak kita kena sungguh sahut ada seorang uh, anak muda yang dia pergi ke Mekah. Saya tanya dia buat rayuan special case ke apa. Tak ada Ustaz. Saya baru awal 40-an usia saya. Hmm. Tapi sejak awal saya kahwin, saya sentiasa berdoa untuk bawa isteri saya ni ke Mekah Allah. pada usia muda kami. Hmm. Dan Allah panggil. Allahu Akbar. Terima kasih Ustaz. Jadi Allah saya Allah. pun daripada kecil dah diajar oleh ibu bapa. Kalau dipanggil jawab jawablah baik. Tapi bila kita dah... Nombor tu kita tak, tak panggil abad lah dah kita panggil beg. Ha ah, ah, jadi lain ah, pula. Bukan, bukan panggil tak, baby. Ah baby tidak dan lah. saya rasa maknanya kalau nak panggil nak jawab la itu kena kahwin dengan Arab lah Kalau <laughs> macam tu kau tidak nak panggil beg mana pula bang. Ha <laughs> ah, begitu. Jadi <laughs> alhamdulillah mudah-mudahan kita dapat kesucian dari debu-debu yang ada di hati kita. Bagaimana Heriza Ya, mudah-mudahan mereka yang dapat panggilan haji ini suci daripada dosa-dosa cukup beruntung sekali dan seperti mana Ustaz kata, kita yang berada di tanah air ini juga perlu rebut melakukan amalan-amalan uh, di dalam bulan Zulhijjah di mana Allah sangat mencintai mereka yang beramal soleh terutamanya 10 hari yang pertama. Dan di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada penaja utama kita, Serai Mas Herb Trading, uh, Jus Hidayah Gold, Raja Segala Herba dan juga kepada tajaan kita perabot dari Laura Home Furnishing juga penaja bersama Bank Rakyat dengan kerjasama tabung haji dan pakaian saya hari ini suci putih juga daripada Liana Rahman dan Ustaz uh, I like, tadi tu baju Ustaz dari Dewi Sofia dan sudah tentu kepada uh, Puan-puan, tuan-tuan yang hadir di sini di studio dari persatuan penduduk kampung tersusun seri rahmat peseri batu gajah perak balik malam ni juga ya mudah-mudahan selamat sampailah ya insyaallah terima kasih Hazza dan terima kasih penonton sekali lagi dan tentu sekali kita ucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Ustaz Syed Muhammad Nur Hisham bin Tuan Padang Al Idrus atas penerangan yang cukup-cukup jelas kepada kita pada malam ini. Alhamdulillah mudah-mudahan kita dapat kesucian itu. Bukan sahaja mereka yang pulang yang kita sambut dengan kesucian dari debu-debu bumi Mekah dan Madinah. Tetapi kita juga mudah-mudahan dapat suci dari debu-debu kotoran yang banyak. Kadang-kadang dalam hati kita ni banyak sangat yang kita tak perasan. Di baju kita kita nampak kotoran, tapi kotoran di hati Allah saja yang tahu. Dan mungkin ramai yang tertunggu-tunggu esok siapa pula jadi tetamu salam baitullah yang setiap malam memang hebat, insya Allah memang ada um marvelous orang kata. Ha. Jadi siapa agaknya tetamu kita esok, insya Allah sila saksikan video ini. itu dia Ustaz Don Daniel Don Biyajit insyaallah akan bersama kita lagi pada esok insyaallah dengan tajuk wahyu pertama ha jangan lupa saksikan esok jam lapan malam anda pastikan kita semua berada di hadapan skrin TV masing-masing dan ulangan episod kita pada malam ini boleh disaksikan esok pada jam 2 petang insya-Allah pastinya di TV1 insya-Allah kita jumpa lagi esok di Salam Baitullah kemuncak ibadah cahaya hikmah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh